institusi dan menghukum maklumat daripada pihak lembaga pengelola sekolah. Ya. Jadi untuk maklumat, tuan dan puan-puan, buat masa ini dari segi peratusan untuk sekolah kurang murid ataupun SKM, boleh saya maklumkan dari segi jumlah, ya, untuk sekolah SK yang kita ada jumlah sekolah 5,877. Di antara jumlah tersebut ada 2,034 buah sekolah adalah SKM untuk sekolah kebangsaan, ya, bersamaan dengan 34.6%. Ya, manakala untuk SDKC, sekolah kebangsaan China, daripada jumlah 1,302 buah, ada 616 buah adalah SKM bersamaan dengan 47.3%. Ya, wahal untuk SJKT, sekolah kebangsaan Tamil, dengan jumlah 527, ada 367 buah adalah SKM bersamaan dengan 69.6%. Apa maksud? Keadaan yang kita hadapi agak runcit, itu dari segi peratusan sekolah daripada semua aliran yang merupakan sekolah SKM. Jadi sudah tentunya kalau bagi sekolah SKM yang menghadapi pelbagai masalah dan cabaran. Ya. Dan keduanya, kita juga telah membincangkan